Tiada cadangan untuk kembalikan cukai barang dan perkhidmatan GST sebagai alternatif subsidi petrol RON 95. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan menafikan dakwaan terbabit kerana tiada sebarang perbincangan dilakukan berhubung perkara itu. Ini tak ada perbincangan. Beliau berkata demikian pada sidang media Rabtai penuh Hari Kebangsaan ke-67 di Putrajaya. Terdahulu, sebuah laporan media antarabangsa mendakwa kerajaan sedang mempertimbang untuk mengembalikan GST secara menyeluruh bagi menggantikan pelaksanaan penyasaran subsidi petrol dalam usaha meningkatkan hasil negara.